Kejohanan Golf Masters Omega Eropah, pemain golf negara Gavin Calgreen gagal dalam misi mencipta kejayaan di jelajah Eropah selepas menamatkan saingan di tempat ke-12 bersama 7 lagi pemain. Perlawanan berlangsung di Club Golf Grand Society di Switzerland. Pemain berusia 25 tahun ini membuat persembahan terpuji dalam pusingan pembukaan sehingga pusingan ketiga. Namun nasib tidak menjebahinya selepas mencatat 1 atas par 7+1 pada pusingan akhir bagi keseluruhan 4 hari 11 bawah par 269. Menurut laman web jelajah Eropah, Gavin terikat dengan 7 pemain lain iaitu Thomas Peters dari Belgium, Andre Pavon, Itali, Marcus Kilnholt, Sweden, Scott Jamieson, Scotland, Renato Paratore, Itali, selain 2 pemain Afrika Selatan, Eric Van Druyen dan Christian Bezuidenhout. Pada pusingan akhir, Green membuat jatuhan 3 bogi terhadap 1 eagle pada lubang par 5 pada gilirannya sebelum rosot 2 bogi lain di belakang 9.